Satu job yang cikgu ICT satu Malaysia ni kena buat bila dah tiba hujung tahun macam ni. Pengisian SSQS. SSQS ni singkatan daripada Smart School Qualification Standard. Ia merupakan satu penarafan bintang untuk sekolah-sekolah dekat Malaysia ni. Tujuan dia, dia nak melihat sejauh mana amalan pembestarian yang berlaku dekat sekolah. Objektif pelaksanaan SSQS ni yang pertama sebagai kayu ukur terhadap penggunaan ICT ni dekat sekolah. As well, kita tahu sekarang ni sekolah-sekolah semua dah ada ICT, semua dah ada bilik komputer, semua dah ada komputer dan ada akses internet. So diorang nak tengok sejauh mana penggunaan peralatan digital dan juga internet ni dekat sekolah. Penilaian ini sebagai satu cara untuk mengubah polisi ataupun tambah baik. Maksudnya kat sini kalau sekolah-sekolah ni ada masalah yang berlaku berkaitan dengan ICT ataupun berkaitan dengan internet connection. So dekat situ diorang boleh tahu dan diorang akan buat something lah untuk tambah baik. Okay, sekolah yang macam mana yang terlibat untuk pengisian SSQS ni? Okay, semua jenis sekolah rendah dan juga sekolah menengah semua kena isi. Okey, tak ada yang terkecuali unless seingat saya kalau sekolah private tak ada kod SSQS ni. Okey, jadinya yang bawah KPM semua kena isi. Pengisian secara online sebenarnya secara online jelah. Okey. Walau bagaimanapun ada beberapa situasi yang berlaku, contohnya kalau macam internet connection tak ada. Okey, mungkin kawasan sekolah tu kawasannya kawasan yang terpencil, internet susah nak dapat. So, cikgu-cikgu ICT boleh distributekan borang offline. So, kumpul balik. Okey, lepas dah kumpul, mungkin borang tu cikgu boleh pergi somewhere yang ada internet. So, boleh tolong isikan pengisian SSQS tu. Borang yang dah diisi tu jangan buang, simpan jadikan dia sebagai evidence. Boleh tak kalau saya isi offline saja, saya tak nak isi online? Okey, konsep dia macam ni. Kalau cikgu-cikgu, kalau kawan-kawan semua, diorang ni online, kalau data tu dah kita dah buat offline, tak masuk online, dia takkan sampai kat KPM. Macam mana pula dengan responden? Responden ada 5 responden yang terlibat. Okey, yang pertama pentadbir. Pentadbir ni terdiri daripada guru besar untuk sekolah rendah, pengetua untuk sekolah menengah dan juga pengarah. Maybe pengarah ni KV kot. Baik, seterusnya guru ICT ataupun guru penyelaras bestari. Okey, seterusnya guru perpustakaan dan media, guru pusat sumber ataupun guru perpustakaan. Yang keempat, guru-guru. Dan yang kelima, murid-murid. Ada dua kategori kat situ. Satu, kategori sekolah yang melebihi 63 orang responden. Yang kedua, kategori sekolah yang mempunyai kurang 63 orang responden. Kalau dekat sekolah besar, diorang boleh laksanakan dengan mudah memenuhi kota-kota yang telah diprovidekan ikut kategori tadi. Sebagai contoh macam sekolah saya sekolah SKM, sekolah kurang murid, sekolah SK Senibung kalau pernah dengar. Okay? Jadinya sekolah tu tak ramai, kurang daripada 63 orang responden. Jadinya kalau guru tu ada 15, ada 14 orang, so 14 dia termasuk juga guru GPM. Dalam panduan tu dia nyatakan guru GPM pun kena masuk dalam kategori guru. Jadinya kat sini GPM kena jawab 2 borang responden lah. Okay? Dan seterusnya untuk murid contohnya kelas tu ada 8 orang murid saja. So 8-8 tu kena isi. Tak perlu kita nak pergi import budak-budak sekolah lain, oh minta tolong masuk sekolah nak penuhkan SSQS 30 orang, tak ada. Tak payah. Fokus untuk sekolah kita saja. Jangan pening-peningkan kepala, okey? Kita dah cukup pening kepala sekarang ni. Okey, apakah tindakan cikgu ICT tu kena buat untuk sekolah yang respondennya kurang 63 orang? First of all, bila dah selesai semua pengisian, maklumkan pada unit BSTP, PPD. PPD yang akan uruskan. So, maklumkan pada PPD, contact and then beritahu berapa murid ni semua. Ini kita punya bilangan. And then, diorang akan tolong selesaikan. Diorang akan tolong lockkan untuk kita lah. Berapa ikut bilangan pengisian tersebut. Okay, untuk pengisian dan conducting SSQS ni, okay, cikgu-cikgu ICT boleh rujuk dekat video yang saya telah sediakan. So, kat situ saya ada sediakan satu video how to conduct SSQS.
daripada bermula masuk ke laman web, pilih negeri, and then macam mana nak hasil token, and then macam mana nak distribute. Cikgu-cikgu semua boleh rujuk dekat video tersebut dekat Kabuki Teacher. Bila once dah selesai pengisian, minta tolong, minta tolong sangat-sangat, download semua borang-borang borang pengisian daripada setiap responden tu. Okay, saya suggestkan untuk sediakan satu file. Okay, file tu masuk semua sekali borang responden tu untuk tahun semasa. Okay, untuk dijadikan sebagai evidence. Takut nanti kalau ada pemantauan daripada pihak BSTP daerah, dia kadang bukan sebab dapat 5 bintang ke apa, kadang dia orang nak datang, dia nak tengok macam mana manage. So, kalau dia orang minta, kita boleh bagi kita punya file menunjukkan kita dah menyelesaikan ataupun kita dah melaksanakan SSQS ni. Boleh juga kalau kita nak gunakan secara maya, mungkin nak pakai Google Drive ataupun kita nak simpan dalam thumb drive. Tapi yang jadi masalah, takut ada situasi yang cikgu ICT kena keluar, orang yang tinggal tu yang kesian nak cari kat mana file tu sedangkan dia orang nak tengok. Jadinya biarlah kita saling support each other, biarlah kita saling tolong sama-sama. So kalau nak mudahkan kerja, sediakanlah file. Saya dah review berdasarkan daripada borang-borang yang dah ada mengikut responden tu. Pentadbir ni normally dia akan tanya tentang pelaksanaan ICT, apakah dasar-dasar ICT, lepas tu macam mana pelaksanaan ICT dalam mata pelajaran semua. Guru ICT ni dia akan tanya tentang macam mana pelaksanaan ICT tu dekat aspek kurikulum, ada tak aktiviti-aktiviti berasaskan ICT. Untuk guru media, guru perpustakaan dan media, diorang akan tanya juga macam mana pelaksanaan ICT ni dekat pusat sumber, and then ada beberapa soalan berkaitan tentang maklumat dekat pusat sumber. Untuk guru pula, dia akan tanya macam mana implementasi ICT ni dekat dalam mata pelajaran yang diajar. Dan yang terakhir, untuk murid pula, diorang akan tanya benda-benda yang asas. Dekat rumah ada tak gadget? Dekat rumah ada tak perkakas komputer? Dekat rumah ada tak buat ulang kaji pakai ICT? Okay, bagi penarafan, dia ada 5. Yang pertama, 1-star. 1-star ni dia classified sebagai basic. 2-star, diorang classified sebagai basic plus. 3-star dia classified sebagai median, 4-star dia classified sebagai advance, dan 5-star dia diklasifikkan sebagai advance plus. Sebenarnya kalau kita tengok daripada borang responden tu, daripada pentadbir, guru ICT, guru media, guru-guru semua tu, dia akan tanya tentang kompetensi, macam mana cikgu-cikgu guna, ada tak sebar luas, benda tu semuanya dah ada. Tapi yang paling berat sekali kita nak buat ni ialah aktiviti. Kenapa aktiviti nak buat tu berat? Part paling penat nak buat ialah documentation. So jadinya boleh follow rule of thumb ni. Yang pertama, PKPB. P yang pertama stand untuk perancangan, K means kertas kerja, P pelaksanaan, dan lagi satu B ialah berekod. So, empat-empat perkara ni, rekod masuk dalam file ICT, jadikan dia sebagai salah satu evidence pemantauan. It meaningless kalau kita just cakap kita ada buat tapi evidence tak ada, gambar pun tak ada. Macam mana orang nak percaya, kan? Anyway, good luck untuk pengisian SSQS. Kita ada masa lagi sampai 15 November 2020. Selamat menjawab. Good luck. Semoga dapat 5 bintang. Banyakkan doa. Okay? Kalau ada rezeki dapat 5 bintang, selamat dipantau. Okay? Bye.